Dah, video. Action. Action. Okay, kepada Hanis. Hanis, all the best dalam apa saja yang kita lakukan. Apa? Kak Siti pun selalu tengok drama. Thank you. Bagus. Semoga teruskan dengan lakonan yang mantap dan berjaya dalam kehidupan dan percintaan. Itu sebab kahwin-kahwin, okay? Abi Rafael, okay? Thank you. Thank you. Okay.